Hai, assalamualaikum guys. You are watching Zafan channel tu guys. Untuk video kali, jom kita tengok headphone ataupun pakai headset lah, gaming headset daripada JBL, iaitu Quantum 100. Okay, ini gaming headset yang kira budget daripada JBL lah. Jadi ini di sponsor khas daripada JBL Malaysia. Thank you very much for sending me this product. Korang boleh singgahlah ke dia punya any social platform. Harga untuk yang Quantum 100 ni dalam 100 lebih lah. Kalau ikut agasa dalam 200. Biasanya dia akan jual apa tu, dia punya promotion price dia lebih kurang dalam RM129 sahaja, okay? Jadi kita tengok dari segi specs dia. Jadi korang nampak sini dia punya driver setup dia. Kalau korang perasan, dia tulis sini ialah 40mm dynamic driver. Dia begini feature dia, ada lightweight. Okay, bawah sini dia juga detachable. Dia punya dia ada microphone tapi boleh detach. Tu kelebihan ya. Dan juga ada support Windows Sonic Spatial Audio untuk kat PC ya. Korang boleh adjust dekat dia punya audio tu untuk turn on untuk spatial. Spatial ni maksudnya ialah dari segi dia punya apa tu, sound atau whiteness, sound whiteness ataupun bagi senang cerita sound stage boleh di increase bila kita turn on ni. Untuk korang guna dekat apa tu, Skype ke Discord pun boleh, apa nama ni, TeamSpeak TeamSpeak ataupun any other apa tu online meeting platform macam TeamViewer ke apa tu, Google Google Meet ke, semua boleh. Dan juga dia punya ni kabel dia, dia punya connector dia 3.5mm sahaja standard . Jadi mari kita tengok dari segi punya design. Nampak dekat belakang saya ada kepala Spiderman ni. Dia dah memakai benda ni dengan cukup lama. Okay, bersama saya Encik Spidey, your friendly neighborhood. Jadi korang nampak lah macam mana bentuknya bila dah pakai kat kepala. Memang agak cool . Sebenarnya dia punya design ini, apa yang saya suka ialah dia tak nampak macam terlampau gamery sangat pun. Dia nampak macam headphone biasa juga. Dia macam apa, dua alam tau. Dia ada ala-ala gamery sikit dan ala-ala macam standard daily usage headphone tau. Tapi ianya ialah asalnya untuk buat gaming, gaming headset, okay. Jadi kita tengok dengan lebih dekat lah. Ini korang boleh extend. Korang boleh extend dalam, ada 6 level lah kat sini. Ada 6 level korang boleh extend ini. Dan segi dia punya swivel lah. Seperti korang nampak ni, korang boleh swivel 90 degree. Nampak tu? Boleh swivel macam ni. So memang satu kelebihan lah. Biasanya headphone yang macam ni senang bila korang macam ni, korang tengah pakai kan, korang macam tak nak guna, korang tak kat leher. So biasanya kalau ada satu headphone tu, dia start kat sini tau. So macam agak annoying, dia macam akan tolak kat kita punya hakum ni. Jadi kelebihan ni kita boleh pusing 90 degree ni, yang nampak ni. Dia boleh rest macam ni tau. So memang satu kelebihan tau design macam ni. Selesa bila korang tak nak pakai, just nak gantung, letak macam ni, memang sangat-sangat selesa, okay? Dia punya clamping ni bagi saya agak-agak ngam-ngam lah. Bagi saya cukup nice lah. Dia tak terlampau ketat sangat dan tak terlampau longgar sangat lah. Dia just okay. Cuma bagi saya ada segi dia punya noise isolation mungkin not the best. Sebabkan yelah, it is quite cheap gaming headset. So noise noise isolation dia bagi saya around like, dia boleh bagi dalam 50% cut off sajalah. Dia tak lebih pada tu. So 50% macam okey jelah. Kalau korang main dekat apa tu kawasan yang bising, dia mungkin akan tak terlampau tinggi sangatlah, boleh isolate daripada sekeliling . Mungkin korang akan still boleh dengar bunyi dekat sekeliling korang. Dari segi dia punya earpad agak lembut. Dia material jenis macam apa, PVC, PVC like leather tapi agak lembut. Stem goes kat atas sini. Dia ada satu lagi dia punya headband dia ni ataupun headpad dekat bagian sini pun agak lembut juga. Dia akan bagi good support dekat atas kepala kita. Dari segi dia punya build dan material, bagi saya boleh katakan agak cheap sikit sebab dia overall memang keseluruhan daripada plastik. Semua ni buat pada plastik. Memang agak ringan lah. Tapi walaupun dia ni, tapi agak ringan lah. Korang nak pakai lama pun tak ada masalah, cukup selesa lah. Pakai lama tak akan rasa macam benda tu ada kepala apa, ada batu kat kepala korang. Tak akan rasa sebab benda ni agak lightweight lah. Dan tak lupa pula, dia punya microphone ni ialah detachable. Nampak anda boleh cabut . Cabut saja microphone tu. Kalau korang tak nak guna untuk buat gaming ke, just nak dengar lagu, cabut saja boom mic. Dan nampak macam nampak macam standard headphone. Memang cool lah. Dan boom mic dia pun memang agak fleksibel lah. Boom mic dia. Kabel dia ni jenis yang bukan detachable. Dia memang apa, fix kabel. Tapi kabel dia ni menggunakan material jenis nylon lah. Macam apa, kain-kain gitu. Agak berkualiti jugalah. Dia punya apa, jack dia ni 3.5. Dia ada bengkok sikit. Ini macam signature untuk brand JBL lah. Mostly dia punya 3.5 ni memang ada like lengkung sikit dalam
45 degree macam ni lah ni. Seterusnya mikrofon dia ni, so korang boleh dengar lah mikrofon test ni. Untuk korang dengar lah okay ke tak nak buat korang buat meeting ke, nak buat main game streaming ke, dengan menggunakan mikrofon ni. Korang boleh dengar mikrofon test ni. Hello, testing 1, 2, 3, testing 1, 2, 3, testing 1, 2, 3. So guys, ini adalah cubaan mikrofon JBL Quantum 100. Sebab saya ketuk-ketuk ni, dengar tak? Saya katakan menggunakan mikrofon JBL Quantum 100. Cubaan 1, 2, 3, cubaan 1, 2, 3, cubaan 1, 2, 3, cubaan 1, 2, 3. So, kalau mic jauh sikit macam mana, cara suara saya dengar ke tak, mungkin dia agak jauh sikit, suara macam makin slow sikit. Balik sudah dekat sikit, hello, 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 testing 1, 2, 3, testing 1, 2, 3, testing 1, 2, 3. Cuba mikrofon, 1, 2, 3. Seterusnya dari segi dia punya sound quality, jadi JBL Quantum 100 ni memang boleh katakan hampir sama dengan kebanyakan gaming headset punya signature sound. Dia lebih ke arah bass, tapi dia tak terlampau yang kata orang muddy bass ataupun extra bass. Dia cuma boleh kata warm sounding, warm with quite neutral sounding lah. Di mana dekat bahagian mids dan treble area, dia boleh still bagi that clarity yang okey lah. Dia boleh bagi clarity yang just nice, walaupun dia agak bass heavy lah. Tapi dari segi dia bass, boleh kata boomy bass. Memang boomy bass. Sub bass pun boleh kata okey lah, dia boleh bagi good extension. Mid bass memang energetic, saya rasa kebanyakan bass head akan boleh kata okey lah, dia rasa cukup lah, cukup untuk diorang rasa bass yang cukup energetic, yang boomy. Okey, ini jenis yang boomy bass. Mids boleh kata just okey, clarity just nice, vocal dengan cukup jelas, walaupun dia agak laid back sedikit, tapi bagi saya dia just okey lah, tolerable untuk saya punya telinga. Vocal pun dekat bahagian upper mids just nice, dia tak rasa macam shouty. Of course ada laid back sikit dan dia takkan rasa shouty. Treble area dia boleh bagi good amount of detail, walaupun tak terlampau sparkling sangat, just okey. Dia bagi saya, kalau korang nak buat main game ni, just dia boleh bagi lah good details lah, in terms of footsteps ke gunshot ke, dia boleh bagi good amount of detail lah kalau korang buat main game. Tapi untuk buat dengar lagu pun lebih kurang sama jugalah, dia boleh bagi good amount of treble detail, good crisp sikit, nice crisp je. Dia tak, walaupun tak terlampau crispy sangat, tak terlampau sparkling sangat, bagi saya okey lah untuk yang warm sounding punya headphone. Untuk dia punya technicalities in terms of dia punya sound separation, sound stage dan juga dia imaging, bagi saya quite average lah. Average saja je bagi saya. Ada benda lagi sedap yang saya pernah dengar, tapi bagi saya dia boleh deliver lah good ataupun average technicalities in terms of range separation. Boleh differentiate juga in terms of instrument ke, dan juga kalau pergi dekat dia punya apa nama soundstage, cukup wide dan dia punya imaging pun cukup tepat. So bagi saya just nice lah, sesuai lah untuk buat main game lah. Okay, buat main game memang okay sajalah. Saya rasa tak ada isu lah nak buat main game dengan JBL Quantum 100. Jadi memang dia gunakan, memang headset ni memang dihaskan untuk korang buat main game. So guys, secara konklusinya, JBL Quantum 100 ni dengan harga dalam RM129 dekat rasa most platform lah, Shopee ke Lazada ke, ataupun korang boleh beli kat TikTok shop diorang ke. Bagi saya untuk budget amount, sangat berbaloi. Memang sangat-sangat berbaloi untuk korang angkat JBL Quantum 100 ni. Jadi guys, kalau korang berminat nak angkat JBL Quantum 100 ni, korang boleh singgah lah ke dia punya any platform. Ada jual semua. Saya akan sertakan link di description. So right guys, that's all for this video. Hope you guys enjoy it. Don't forget to like, follow and subscribe Zevan channel. And I'll see you guys in the next video.